tengah malam. Salam sejahtera. Saya Dr Barat Patodia, pakar onkologi perubatan, pakar rujukan kanser anda. Jadi sebelum kita mula bercakap tentang kanser tulang, pertama sekali saya ingin menjelaskan satu perbezaan penting kepada anda. Kanser tulang dan lesi tulang adalah dua perkara yang berbeza. Ramai orang sering menghubungi saya melalui telefon, membuat konsultasi dalam talian dan menelefon saya pukul 02.0. Mereka berkata Doktor, kami menghidapkan setulang. Tetapi apabila mereka datang untuk konsultasi, saya dapati sebenarnya mereka tidak menghidapkan setulang. Pukul 027. Jika ia adalah lesi tulang, apakah perbezaan antara kedua-duanya? Metastasis tulang bermaksud kanser bermula di tempat lain dan kemudian merebak ke tulang. Pukul 035. Sebagai contoh, kanser bermula di payudara dan merebak ke tulang. Atau bermula di perut dan sampai ke tulang. Pukul kosong empat puluh. Atau kanser bermula di paru-paru dan merebak ke tulang. Dalam kes ini, rawatan bukan rawatan tulang, tetapi rawatan kanser primer. Jika bermula di payudara, rawatan adalah rawatan kanser payudara. Jika bermula di paru-paru, rawatan adalah rawatan kanser paru-paru. Tetapi jika kanser bermula secara langsung dari tulang, maka ia dipanggil kanser tulang. Pukul satu. Jika kanser bermula di tulang dan merebak ke bahagian lain badan seperti paru-paru atau mana-mana tempat lain, ia tetap dipanggil kanser tulang. Oleh itu, dari mana kanser bermula adalah sangat penting. Apabila anda menghubungi saya untuk konsultasi dalam talian, sila fahami perbezaan ini kerana bagi kami, doktor kanser, ia sangat penting. Pukul 1.20. Rawatan yang akan kami berikan bergantung kepada perbezaan ini, seperti kanser lain. Kanser tulang juga mempunyai cara persembahan tertentu dan dalam masyarakat kita, gejala kanser tulang sering diabaikan kerana simptomnya sangat biasa. Pukul 1.41. Contohnya sakit tulang. Jika seseorang mengalami sakit tulang, tiada siapa yang terus berfikir bahawa dia menghidap kanser. Sakit tulang adalah perkara biasa apabila umur meningkat, sakit boleh berlaku. Kanak-kanak yang sedang membesar juga boleh mengalami sakit. Oleh sebab itu, Pesakit sering datang kepada kami lewat apabila tahap penyakit sudah meningkat. Pukul 22. Perkara ini harus anda elakkan jika anda mengalami kesakitan seperti ini. Pukul 27. Jika sakit itu berterusan dan semakin bertambah. Kesakitan yang berkurangan biasanya bukan sakit kanser, tetapi jika sakit itu semakin meningkat, jangan abaikan. Datanglah berjumpa doktor. Sekurang-kurangnya lakukan konsultasi dalam talian. Selain itu, satu lagi simptom ialah bengkak. Pukul 222. Bengkak bermaksud pembesaran. Jika apabila menyentuh tulang terasa sesuatu yang tidak normal, keras dan tidak seperti biasa, ia dipanggil bony hard. Maksud bony hard ialah sekeras tulang. Jika ada ketulan seperti ini, pukul 244. Ini bermaksud ia mungkin bengkak tulang dan boleh menjadi kanser. Jangan abaikan datanglah kepada kami, sekurang-kurangnya lakukan konsultasi dalam talian. Terdapat banyak pemeriksaan yang akan saya terangkan dalam video, yang boleh anda lakukan berhampiran rumah, dan selepas itu kita boleh berbincang secara dalam talian. Pukul 3.5. Sama ada ini boleh menjadi kanser atau tidak, dan jika ya, apa yang perlu dilakukan seterusnya. Selepas dua simutom ini, simutom ketiga yang paling biasa ialah tulang patah yang kita panggil sebagai patologi Chalfrasituri. Dalam bahasa perubatan, kadang-kadang patah tulang dirujuk sebagai Hespeg. Pukul 3.25. Apapun, patah tulang patologi bermaksud jika seseorang mengalami kecederaan kuat, seperti jatuh dari tingkat tinggi dan tulang patah, itu boleh berlaku. Tetapi jika seseorang hanya terlanggar sedikit, atau jatuh dari ketinggian satu kaki dan tulang terus patah, itu tidak normal. Pukul 3.45, jika keadaan seperti ini berlaku di tangan, kaki, atau pinggang, maka ia dipanggil patah tulang patologi. Ini bermaksud tulang telah menjadi lemah akibat penyakit tertentu. Pukul 3.59, jika tulang patah hanya kerana hentakan ringan, perkara ini tidak boleh diabaikan. Pukul 4.5, kerana ia menunjuan penyakit serius, ia boleh menjadikan setulang atau mungkin lesi lain dalam tulang seperti yang telah saya jelaskan sebelum ini atau penyakit lain seperti myeloma. Semua ini boleh menyebabkan patah tulang patologi. Pukul 428. Jika patah tulang berlaku akibat kecederaan kecil, anda perlu berunding dengan doktor kanser. Selain itu, pesakit kanser tulang juga mempunyai beberapa simptom tidak spesifik seperti penurunan berat badan, hilang selera makan dan rasa letih berterusan. Ini adalah simutom kanser tahap lanjut. Pukul 4.49. Apabila pesakit datang kepada kami pada tahap ini, selepas imbasan dilakukan, penyakit biasanya sudah berada pada tahap lanjut. Ketika itu timbul persoalan, mengapa kanser berlaku? Untuk memahami ini, kita perlu faham dahulu apa itu kanser. Pukul 5.6. Badan kita terbentuk. Pukul 5.8. Daripada sel-sel kecil Pukul 5.10. Terdapat pelbagai jenis sel dalam badan, sel kulit, sel darah, sel paru-paru, sel jantung. Sel membentuk tisu, tisu membentuk organ. Unit paling kecil ialah sel dan di dalam sel terdapat satu bahagian penting. Pukul 5.31. Bahagian pusat itu ialah nukleus. Pukul 5.37. Di dalam nukleus terdapat DNA. Pukul 5.52. DNA ini mengandungi pelbagai asid amino atau asas yang kita panggil A, G, C, dan T yang tersusun dalam urutan tertentu. Pukul 5.57. Jika atas sebab tertentu urutan normal ini terganggu. Pukul 6.12. Sama ada disebabkan faktor genetik, pemakanan, radiasi, atau sebab lain, maka perubahan tidak normal ini boleh menyebabkan kanser. Pukul 6.21. Sekarang mari kita bincangkan faktor risiko. Beberapa faktor risiko adalah genetik. Pukul 6.42. Ini bermaksud kanser boleh berlaku dari generasi ke generasi dalam keluarga. Keadaan seperti ini dipanggil sindrom keturunan atau sindrom kanser keluarga. Contohnya, ibu menghidap kanser dan anak perempuan mendapat kanser payudara. Pukul 7.2 untuk kanser tulang juga terdapat beberapa sindrom susus. Jika dalam keluarga anda terdapat lebih daripada dua kes kanser, pukul 7.17, anda boleh berbincang dengan pakar onkologi perubatan. Kini terdapat ujian yang mudah melalui ujian darah atau sedikit pengambilan sampel untuk mengetahui sama ada anda mempunyai faktor risiko atau tidak. Pukul 7.23, kita tidak boleh mengubah gen, tetapi jika simutom muncul, kita tidak akan mengabaikannya. Pukul 7.43, inilah kelebihan melakukan ujian ini. Pukul 8.04, ahli keluarga lain juga mungkin mempunyai risiko kanser, terutamanya kanser tulang. Pukul 8.29, ramai berkata, saya sudah menghidap kanser, apa gunanya ujian genetik? Walaupun rawatan mungkin tidak berubah, ujian ini membantu melindungi ahli keluarga. Pukul 8:43. Dengan cara ini, kanser boleh dikesan lebih awal. Skim manfaat terbesar. Pukul 8:50. Jika anda pernah menerima rawatan kanser sebelum ini seperti radiasi, pukul 9. Atau kemoterapi tertentu, risiko kanser tulang juga boleh meningkat. Pukul 9:10. Sekarang mari kita fahami jenis kanser tulang. Terdapat tiga jenis utama. Pukul 9:12. Osteosarcoma, Ewing sarcoma dan lain-lain. Pukul 9:17. Osteosarcoma biasanya berlaku pada tulang panjang. Pukul 9:26. Seperti tulang tangan, kaki atau sekitar lutut. Pukul 9:35. Ia lebih biasa berlaku pada remaja dan dewasa muda. Pukul 9:52. Oleh itu, ia dipanggil kumpulan unimodal. Pukul 9.55, implikasi rawatan juga berbeza mengikut umur. Pukul 10.16, daripada semua jenis kanser, kanser tulang hanya sekitar 1%. Namun, dalam kanser tulang, osteosarkoma adalah yang paling biasa. Pukul 10.36, di sinilah kesimpulannya. Pukul 10.37, sakit, bengkak, dan patah tulang sering diabaikan. Jangan lakukan kesilapan ini. Pukul 10.57, terutamanya pada kanak-kanak dan orang muda. Sekurang-kurangnya lakukan konsultasi dalam talian dan beberapa pemeriksaan asas di tempat anda supaya kekeliruan dapat dielakkan.